Kalau dulu kita lihat kawan-kawan kita ni, bukan main lagi saudara nak menggunakan kalimah Allah ni. Kalimah Allah ni saudara, dia kata bukan hanya milik orang Islam. Dia kata kalimah Allah ni adalah untuk milik semua pihak. Untuk apa ni, melambangkan Tuhan mereka sama. Saya masih ingat lagi bila mereka mempertahankan kitab dalam bahasa Melayu, perkataan Allah ini disamakan dengan Jesus Christ, kan? Tetapi hari ini dalam soal yang melibatkan isu kalimah Allah dihina dengan diletak di stokin dan dijual di KK Mart, tak nampak pula mereka yang selama hari ini bukan main nak jadi champion, nak menggunakan kalimah Allah ini, defend kalimah Allah itu. Malah mereka marah kepada orang yang defend kalimah Allah. Saya nak beritahu bahawa isu kalimah Allah ini bukan isu agama, bukan hanya isu perkauman, tetapi ianya juga adalah merupakan isu yang boleh menggugat keharmonian kaum. Kita dah duduk dalam negara ni harmoni, di antara orang Melayu, orang India, orang Cina, orang Kadazan, orang Dusun, orang Dayak, orang Lumbawang, di antara umat Islam, bukan Islam, tak kiralah Kristian, Buddha, Hindu dan sebagainya. Tetapi disebabkan ketidaksensitifan, boleh ke? Kegagalan pihak-pihak memahami sensitiviti tentang penghinaan ini telah menyebabkan ianya menjadi polemik politik. Jadi petang ni, disebabkan hari ini masih lagi isu ini menjadi bual bicara rakyat negara ni, maka kita akan teruskan perbincangan kita berkisar kepada tajuk yang sama, tuan-tuan, tajuk yang sama seperti mana semalam. Jadi kita mulakan dengan soalan di studio. Sila saudara Azlan. Seorang penganalisis politik dia berpandangan yang mana kelantangan UMNO dalam isu KK Mart ni tidak akan mengembalikan sokongan Melayu pada UMNO. Boleh itu ulas sikit? Itu pandangan seorang pensyarah. Pandangan seorang pensyarah. Saya merasakan bahawa pensyarah ni patut dia sedar bahawa apa yang kita hadapi ni bukan satu perkara yang biasa. Ini melibatkan kalimah Allah. Kalau isu yang melibatkan raja-raja Melayu pun kita pertahankan, raja-raja Melayu berhabis-habisan, itu baru raja kita. Takkanlah isu bagaimana benda yang cukup kontroversi. Saya tak nafikan ada banyak isu-isu berkaitan Melayu ni yang tak sepatutnya dipolitikkan. Tetapi dalam isu kalimah Allah ni, dia berbeza. Dia tidak sepatutnya ada orang Melayu dan bukan Melayu yang boleh merasakan apa salahnya nama Tuhan umat Islam diletak di kaki. Dia tak sepatutnya berlaku begitu. Kerana saya rasa siapa juga, agama apa juga, tidak akan merasa selesa bila nama Tuhan mereka, tak kiralah Allah ke, Jesus Christ ke, kita letak gambar Sami Buddha ke, ataupun kita letak gambar berhala orang Hindu ke, kalau letak di stokin, semua orang boleh faham dengan maksud yang jelas bahawa ianya merupakan satu penghinaan. Sebelum ni letak kat selipar, sekarang letak kat stokin. Lepas ni kita akan tengok, kalau tidak ada tindakan diambil kepada pihak-pihak ini,
Dan saya nak beritahu kalau di di mana ada satu itu, dia dikenakan denda sampai 5 juta ringgit di luar negara, UAE tak silap saya, malah kena penjara sebab dihukum sebat lagi. Kita punya hukuman ni dah terlalu ringan. Takkan 20,000 je kita nak bagi, maksimum denda 20,000. Itu sebabnya saya setuju dengan Puteri UMNO bahawa perlu ada semakan undang-undang yang melibatkan perkara-perkara yang menghina agama, menghina bangsa, menghina raja, yang boleh menyebabkan ketegangan kaum, yang boleh menyebabkan orang hilang hormat kepada tiga institusi ni. Sewajarnya dikaji semula hukuman ni. Memang sewajarnya lebih berat hukumannya. Dan hari ni kebaruli yang mahamulia Seri Paduka Baginda Yang Bertuan Agong dan anak anda baginda sudah menyatakan dengan jelas bahawa baginda berdua murka dan mengharapkan supaya satu tindakan yang tegas diambil. Dan pendirian UMNO seperti mana yang diungkapkan oleh Presiden UMNO semalam, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, pendirian kita selaras dengan titah Paduka Baginda Yang Bertuan Agong. Dan Datuk Zahid mengharapkan supaya apa yang berlaku di KK Mart ini menjadi pengajaran kepada pasaraya-pasaraya yang lain supaya jangan mengulangi kesilapan bodoh yang sama. Bodoh tu saya yang tambah lah. Sebab kalau kita tak, kita letak tepi lah soal kaum, kita letak tepi soal bangsa, kita soal letak tepi soal agama. Kalau kita tahu kita dapat produk yang silap dan bukan banyak pun, 1200 pasang stoket, dan kita tahu kalau kita jual produk ini orang Melayu akan marah daripada kita hilang. Kalau katalah nilai satu stoken tu RM1,000, kita baru hilang RM1,200. Kerana tak nak hilang RM1,200, kau sanggup hilang mungkin 1.2 juta ke ataupun 120 juta. Yang memang kuasa membeli orang Melayu, orang Islam dalam negara ni begitu tinggi. 70% rakyat negara ni bumi putera, walaupun bukan semua beragama Islam. Tetapi ianya akan memberi kesan. Kita tengok apa yang terjadi kepada McDonald's, apa yang terjadi kepada kepada Starbucks. Sepatutnya jangan bazir masa bila kita minta supaya dinaikkan signage mohon maaf. Takkanlah KK Mart yang kaya raya, yang sanggup sponsor apa ni, program-program Sanusi yang rapat dengan Hamzah Zainuddin, takkan tak boleh belanja untuk buat 200-300 kain rentang untuk memohon maaf di atas kekilafan mereka. Hari ni alhamdulillah kilang printing dekat Batu Pahat tu yang telah dijumpai 5 pasang stokin kalimah Allah tu sudah menaikkan kain rentang. Kurang-kurang ada juga pihak yang ada pakai otak. Tetapi yang masih lagi dalam kebagangan yang nyata, minta maaf cakap lah, kau nak lawan apa? You have made the mistake. Naikkan je lah kain rentang. Dalam banyak benda yang Akmal buat ni, banyak saya tak setuju. Tetapi bila time dia orang buat benda yang tak betul, kau orang tak reti nak tegur lah. Tapi bila dia buat benda yang betul, mempertahankan agama Islam, mempertahankan kalimah Allah, yang ni pula yang kau tegur, tak kebingai. Minta maaf cakap. You are turning him into a hero. Sedangkan banyak tindakan dia, mungkin daripada 10, 9 tak betul, satu yang dia buat yang betul, yang ni kau tegur. This is stupid. Patutnya tunggulah dia buat silap kan lain. Tetapi benda yang betul dia buat ni, kau tegur dia. Memang silap besar. You fall into his trap. So, saya cadangkanlah yang
kalut sangat nak buat statement ni. Eh, kalau sebelum ni kita tengok bila statement dilakukan oleh orang macam Ramasami, statement dilakukan oleh orang-orang macam Tony Pua, eh, berulang kali dia buat statement sehingga hari ni tidak ada sebarang tindakan dia ambil ke atas Tony Pua. Hari ni dalam banyak-banyak perkara yang Akmal buat, yang ini betul, yang ni pula kau buat kenyataan. This is not smart at all. Eh? So harap betulkanlah main setting korang ni. Eh? Saya nak beritahu kepada kawan-kawan yang kata UMNO akan terjejas. Kenyataan-kenyataan bodoh yang dikeluarkan oleh pihak-pihak yang menyebabkan Undi Melayu hilang daripada UMNO, ini yang sepatutnya dihentikan. Bukan kenyataan mempertahankan kalimah Allah. Eh, kalimah Allah ni kita sebagai umat Islam, tak kira lah yang semayang ke tak semayang ke, bila kalimah Allah ni diperleke, dihina sedemikian rupa, orang gila pun akan pertahankan. Eh, orang yang tak semayang pun akan pertahankan. So kenapa tiba-tiba kau nak jadi champion? Eh, tak kira lah whether you are his friend or not. Eh, you nak pertahankan kekemah. This is total stupidity. Minta maaf cakap. Tak bijak. Lebih baik diam. Selama hari ni pandai pula diam. Kan? Dia tinggalkan kita pertahankan seorang-seorang. Pandai dia diam. Tiba-tiba benda yang patut dia diam, dia keluarkan kenyataan. Tak smart. Tak smart. So bagi saya, kita sebagai umat Islam, tak kira lah popular ke tak popular ke tindakan kita, bila orang hina agama kita, bila orang hina kalimah Allah, Tuhan kita, takkanlah kita nak jadi bangang, jadi tunggul kayu, mendiamkan diri. Betul tak? Kita mesti nyatakan pendirian kita. So itu pandangan saya lah. Mungkin doktor tu Bersyarah tu, dia boleh bagi pandangan dia. Tapi pandangan saya, tindakan pihak yang mempertahankan kalimah Allah ini, saya sokong bukan setakat 100%, 1000%. Tak kira lah Akmal ni budak Hishamuddin ke. Kita tahu Hishamuddin pun takkan pertahankan kalimah Allah ni. Tetapi kalau agenda mempertahankan kalimah Allah ni, agenda Hishamuddin juga, saya akan sokong. Kerana benda yang betul kita sokong, benda tak betul kita bantai. Kita manusia ni hidup kena ada prinsip dan kena ada pendirian.